Okay, Assalamualaikum anak-anak. Kita bertemu kembali. Okay, hari ini teacher nak ajar macam mana bunyi S. Okay, sila sebutkan S. Macam mana bunyi huruf S? Okay, teacher nak suruh S. Okay, bunyikan S. Okey. Macam sawi. Macam susu. Macam sikat. Macam cawan. No. Macam mata. Bukan. Macam mulut. Bukan. Macam bola. Okay.